Alim membentang hikmah, tunjuk ajar menjadi pandu pelita. Profesor Dr. Abdul Halim bin Ali from Fakultas Bahasa dan Ilmu Komunikasi UPSI Malaysia will deliver his insightful talk about sastra Islam, mendidik dan meluruskan. Profesor Halim, the floor is yours. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Halo, Prof. Apa kabar semua? Alhamdulillah sehat. Mungkin saya nak pastikan suara saya dapat didengar? Alhamdulillah dapat clear? Sangat jelas. Jelas, Sebab saya dengar suara saudara-saudari di sana agak terputus-putus. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bismillah sadari wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih kepada saudari pengacara, seterusnya rakan-rakan di dalam komuniti panitia CEL yang mengundang saya. Terima kasih kerana mengundang saya ke acara ini. Terus terang saya beritahu, saya tidak begitu mengenal apa yang dikatakan CEL ini. Alhamdulillah baru pertama kali diperkenalkan oleh Dr. Makmur dan saya nampak barisan ahli akademik yang ramai di sini. Mungkin insyaAllah sampai sini ada peluang saya boleh berkenalan dengan Bapak Ibu dan juga saudara-saudara di sana lah, insyaAllah. Saya ambil kesempatan di permulaan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada pihak panitia yang mengundang saya melalui Dr. Makmur. Saya tidak pasti berapa minit waktu yang diluangkan untuk saya ini, 1 jam, 2 jam ataupun 30 minit atau berapa? You might talk around 20 minutes, Prof. Okay, 20 minutes. Okay, right. Thank you. Okay, so saya akan barangkali lebih baik saya memperkenalkan diri saya dulu. Saya Abdul Halim Ali, pensyarah di Fakultas Bahasa dan Komunikasi Universiti Pendidikan Sdn di Jabatan ataupun Department of Malay Language and Literature. Kemudian sekarang ini saya memberi kuliah dalam bidang kesusastraan Melayu. Kemudian saya sudah berada di UPSI ini sudah masuk tahun yang ke-21 dan insyaAllah ada sikit berbaki 2 tahun lagi sebelum bencin. Baik, saya misi masa yang diberikan lebih kurang 20 minit ini untuk sedikit berkongsi dengan saudara semua dalam misi program yang ada ini dengan satu topik kecil. Topik kecil iaitu berkenaan dengan sastra Islam, mendidik dan meluruskan. Barangkali kawan-kawan kita di sana yang sudah biasa dengan Malaysia mungkin faham istilah meluruskan. Mungkin orang faham meluruskan ni meluruskan kaki waktu duduk, meluruskan tali begitu. Dan barangkali sastra Islam juga peranan dia ialah seperti meluruskan. Baik, saya mengambil konteks mendidik dan meluruskan dua perkara ini sebab kita melihat bahawa bidang ilmu sastra yang kita lalui sama ada di sekolah menengah, sekolah di peringkat pengajian tinggi ataupun di universitas, kenampakannya sangat terlalu western oriented, sangat berorientasikan barat. Sangat berorientasikan barat. Jadi ajar, boleh teruskan slide saya. Okay.
Jadi kita selalu diajar bukan saja dalam bidang sastra tetapi juga dalam bidang sains, dalam bidang teknologi, matematik, apa sajalah, geografi, orientation of our studies, banyak kita diajar begitu. Daripada dulu, walaupun Islam telah menyediakan satu tapak yang sangat kukuh sebelum itu dengan tokoh-tokoh Islam yang besar, tetapi apabila proses colonization berlaku di seluruh dunia termasuk di tanah air orang Islam, maka penjajahan itu juga masuk ke dalam sistem pendidikan. Maka secara secara besar-besaran sistem pendidikan kita ni disandarkan kepada pemikiran-pemikiran yang dibawa daripada barat, termasuk dalam bidang sastra kita ni. Era penjajahan menjadi satu era yang sangat kuat kemasukan idea-idea barat ini, dan para ilmuwan kita diajar ataupun diasuh dengan nilai-nilai yang datang dari barat, sehingga kan rujukannya, reference rujukannya, sumbernya, citationnya tidak, makna katanya semuanya boleh katakan berakar dari barat. Malah kalau dalam penulisan akademik kita sampai hari ini, kalau tidak ada rujukan dari barat, orang memperlekehkan sumber kita, seolah-olah begitu. Demikianlah bagaimana barat ini mempengaruhi pemikiran kita, termasuk pemikiran sarjana-sarjana sastra kita. Okey, baik. Namun begitu, apabila selepas masuknya era moden, kita dapati berlaku satu gerakan kesedaran Islam yang sangat kuat, baik sama ada di tanah Timur Tengah ataupun di India ataupun juga di Asia Tenggara, di rantau kita ini. Dia memberi pengaruh yang sangat kuat, bukan saja dalam sastra tapi juga dalam bidang-bidang ilmu yang lain. Kalau kita tengok, kalau di kawasan di Asia Tenggara ini, kita dapati pengaruh kebangkitan Islam sama ada di India ataupun di Mesir, di luar ini sangat mempengaruhi pemikiran orang-orang di sebelah Asia Tenggara ini. Saya mengambil contoh di Malaysia ini, ataupun pada waktu itu ialah di awal kemerdekaan. Ramai sekali anak-anak muda pada waktu itu yang terpengaruh dengan pemikiran pembaharuan ini. Kalau di Malaysia ini pada peringkat awal ini sudah dikenali satu kelompok yang dipanggil sebagai kaum muda. Kaum muda. Dan kaum muda ini dia berkontradik, bertembungan, berselisih pendapat dengan kaum tua. Kaum tua refer to the conservative figures yang banyaknya belajar di pondok gitu. Tapi kaum muda ini kebanyakannya mereka yang terpengaruh dengan gerakan pemikiran baru yang dibawa oleh tokoh-tokoh pembaharu, sama ada dalam politik ataupun dalam bidang sastra ini, ya. Jadi berlaku pertembungan itu. Saya ingat di Indonesia pun mungkin saya tidak begitu mendalami sastra di Indonesia, tetapi saya percaya tokoh-tokoh yang bangkit, yang muncul seperti antara Pak Hamka, kemudian tokoh-tokoh yang agak kemudian sikit seperti Taufik Ismail, Abdul Hadi. Mereka ini antara orang yang membawa satu suasana sastra yang bernuansakan Islami. Itulah pengaruh-pengaruh yang saya nampak muncul di kawasan Asia Tenggara. Kemunculan sastra yang baru ini sangat penting. Sebab apa? Kita percaya bahawa sastra itu dia sama juga seperti bidang ilmu yang lain. Bidang ilmu lain iaitu menyampaikan ilmu kepada manusia.
menyampaikan kebaikan-kebaikan kepada manusia. Tetapi uniknya sastra ini kerana apa? Dia berkait dengan elemen yang dikatakan sebagai indah, cantik. Itu keunikan dia. Kalau tidak ada indah, maka tidak disebut sebagai sastra. Kalau sebut indah, dia akan related to the literature. Jadi dia memang membawa elemen-elemen ini, elemen-elemen keindahan. Jadi sastra itu sama juga seperti bidang lain, menyampaikan kebaikan-kebaikan, pemukan nilai moral yang baik kepada manusia. Jadi cumanya dia menggunakan sarana bahasa secara indah, pengolahan bahasa dan bentuk kriteria indah, mengajar manusia untuk menjadi manusiawi dengan nilai-nilai manusiawi, mengajar masyarakat untuk menjadikan masyarakat itu bernilai kemasyarakatan. Demikianlah seadanya sastra dalam konteks pandangan umum sebagai satu bidang ilmu. Baik, boleh teruskan slide saya ini. Okey, jadi seperti yang saya sebutkan tadi, kita ni diajar oleh Barat. Kita mengambil sumber sastra daripada Barat, tokoh-tokoh Barat. Jadi sastra itu dibentuk sifatnya struktural dan regional sifatnya. Pada waktu dulu wilayah kita contohnya di kawasan Asia Tenggara kita ini disebut sebagai kawasan kepulauan, rumpun Melayu. Tidak ada sempadan Indonesia, Malaysia, Brunei, tidak ada, Singapura tidak ada. Kita hanya ada satu rumpun saja, iaitu rumpun Melayu. Tetapi apabila berlakunya penjajahan dan kekalahan Belanda kepada Inggeris di Eropah, berlakulah pembahagian-pembahagian kawasan ini. Betawi diambil, diserahkan kepada Belanda. Melaka diserahkan kepada Inggeris. Begitulah pembahagian-pembahagian yang dibuat oleh Inggeris. Dia membahagikan kawasan-kawasan tanah jajahan ini sama seperti membahagikan kawasan harta rampasan. Engkau ambil bahagian ini, aku ambil bahagian ini, you ambil bahagian ini, ambil bahagian. Begitulah dia membahagi kawasan-kawasan ini. Yang menjadi masanya kita. Maka wujudlah apa yang dikatakan sempadan-sempadan geografi, termasuk juga pengaruh sempadan-sempadan geografi itu kepada dalam bidang ilmu ini. Maka terbentuklah sempadan-sempadan sastra Indonesia, sastra Malaysia, sastra Brunei, sastra Singapura. Jadi begitu. Baik, jadi kita dalam sejarah awal kita diajar bahawa ilmu sastra ini datang dari Barat, dan kita pula orang yang sama ada di timur jauh ataupun di Asia Tenggara, di Asia Selatan mana mengambil daripada tokoh Barat ini. Dan sastra yang kita terima daripada mereka ini kebanyakannya bersifat struktural dan sifatnya regional, terbahagi begitu. Okay. Dan penjajahan itu telah menjadikan ilmu dan juga kaedah, even dalam dalam bab method of teaching itu juga kita terjajah oleh Barat. Okay. Jadi sastra kita dilapisi oleh sastra Barat. Sastra kita ada, tapi sastra Barat itu melapisi di atas. Ada satu lapisan lagi di atas. Sastra kita ada di bawah. Tetapi oleh kerana penjajahan ini telah menjadikan sastra itu tidak ternampak. Akhirnya kita dinampakkan, sastra kita dinampak berdasarkan pada mata pandang ataupun jurus pandang daripada pandangan Barat. Itulah. Dan keadaan itu berlaku sampai hari ini. Okey. Kita juga harus berterima kasih apabila beberapa orang tokoh pemikir Islam yang ada dalam era awal moden ini. Okey, macam seperti Syekh Abdul Hasan Al-Andawi, Syekh Qutb. Dua orang tokoh ni saya kira antara yang sangat penting dalam menggerakkan sastra satu kemahuan untuk kembali kepada sastra Islam. Era moden, khususnya selepas penjajahan, kita dapati muncul
beberapa bentuk sastra yang dinamakan sebagai sastra postkolonial. Kemudian ada sastra yang sifatnya postmodern. Postkolonial juga masuk part of postmodern literature. Dan yang paling penting, yang sangat signifikan ialah kemunculan sastra Islam itu. Berdiri sebagai satu bidang ilmu yang diajar dan dipelajari. Postmodern kolonial ialah kalau kita baca Edward Said, memang dia adalah karya-karya yang tumbuh di negara-negara yang dijajah oleh penjajah barat. Kemudian menulis karya-karya ini dengan nada yang baru. Tetapi dia adalah satu penerusan daripada sejarah sastra yang terdahulu. Kemudian ada postmodern literature. Dia adalah kelangsungan daripada nilai-nilai juga daripada moden, tetapi bersifat kontrari. Cuma saya nampak yang sangat signifikan kat sini adalah kebangkitan Islam, kemunculan sastra Islam yang membawa satu fahaman baru, meluruskan kefahaman kita ke arah kembali kepada fitrah asal. Itu pentingnya sastra yang sastra Islam yang dipelopori oleh kelompok awal seperti tokoh-tokoh yang muncul di India khususnya dan juga di Mesir yang membawa nuansa Islam yang berteraskan kembali kepada fitrah. Kalau kita baca sedikit tentang sastra yang tumbuh di Arab, di tanah Arab pun begitu. Apabila berlakunya kemasukan kedatangan Islam, sastra yang sebahagian besar daripada sastra yang sebelum ini berasaskan kepada sastra yang disebut sebagai sastra Arab era jahiliyah itu kembali kepada fitrah. Kerana itu kalau kita dapati Rasulullah sendiri pun tidak menghalang beberapa penyair seperti Hasan bin Thabit untuk meneruskan tradisi kepenyairan di dalam sastra. Tidak menghalang. Terus maknanya kewujudan dan keberadaan, existence of Islamic literature itu actually memang dah ada. Dan Islam yang muncul telah meluruskan sastra pada waktu itu daripada jahiliyah kepada sastra yang kembali kepada fitrah, iaitu kembali kepada pemilik ilmu sastra itu, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita juga harus berterima kasih kepada gerakan Islam yang telah banyak menginspirasikan perkembangan sastra di kawasan Asia Tenggara khususnya. Jadi kita harus tidak harus melupakan peranan yang dimainkan oleh tokoh-tokoh awal ini yang membawa perkembangan baru sastra di kawasan Asia Tenggara. Di Malaysia, khususnya saya menyebutkan di Malaysia, beberapa orang tokoh seperti Ustaz Yusof Zaki Yaakob ini antara tokoh yang menyuarakan supaya sastra Melayu harus kembali kepada Islam. Ini Ustaz Yusof Zaki ini antara tokoh awal yang muncul tahun 1970-an. Kalau di kawasan Asia Tenggara ini, moden kita ini tak sama dengan moden di Barat. Moden kita ini dalam lingkungan tahun 1990-an. Mungkin Indonesia merdeka awal sikit daripada Malaysia 1948 tak silap saya, dan Malaysia 1957. Tetapi dia punya konsep moden di tempat kita dia tak sama dengan di Barat. Moden kita dari segi time frame dia berbeza dengan Barat, dan dia punya konteks kehidupan moden kita juga pun tak sama dengan Barat. Kerana itu konteks untuk memahami peranan dan sastra Islam dalam dunia moden dengan di Barat, di Timur Tengah, di India dan di tempat kita harus dalam sedikit berbeza dari segi konteks dia sebab tidak sama masa dia. Cumanya faktor gerakan Islam ni bagi saya ialah satu faktor yang sangat mengombak kebangkitan sastra di Malaysia pada waktu itu. Kalau saya boleh menyebutkan beberapa pertubuhan, beberapa persatuan seperti ABIM, Angkatan Belik Islam Malaysia, seperti AFKAM pada waktu itu, mereka ini memang membawa nuansa Islami bukan sahaja dalam berkarya tetapi juga dalam
bentuk kehidupan seharian mereka. Kalau saudara kenal, saya ingat di Indonesia pun sangat popular pada waktu itu, Al-Akam ini. Satu kumpulan yang memang mempunyai satu penampilan, cara berpakaian, berbusana, berjubah, memakai serban ya. Jadi orang kenal. Elemen-elemen itu telah memberi satu kejutan kepada masyarakat di Malaysia pada waktu itu yang baru mengharungi era selepas merdeka. Okey, perkara-perkara ini akhirnya juga mempengaruhi elemen dalam sastra. Sastra di Malaysia, kalau kita baca, kalau boleh saya kongsikan, sastra di Malaysia ini memang boleh dikatakan 100% selepas merdeka, 100% boleh katakan. Boleh saya katakan, kalau saya silap, tak apalah silap pun. Tapi boleh saya katakan hampir 100% berkiblatkan kepada sastra barat. Dari segi konten dia, kandungan sastra, dari segi ideologi, teori-teori yang dipakai, termasuk juga macam mana pengelompokan ilmu dalam sastra itu juga, bagi saya kebanyakannya ialah berteraskan kepada barat. Okay. Kerana kita terpengaruh dengan barat inilah, maka sastra yang dipelopori oleh tokoh-tokoh seperti Syekh Nuruddin Al-Raniri, Hamzah Pansuri, dan juga ini mereka dikelompokkan dalam satu kelompok, dipanggil sebagai sastra lain, sastra yang bukan daripada berada dalam arus perdana, dikelompokkan sebagai sastra tasawuf, sastra tradisional, diletakkan begitu. Okey, baik. Jadi di Malaysia, kalau saya perhatikan, akibat daripada gelombang kebangkitan Islam ini dan juga beberapa gerakan Islam yang muncul di Malaysia pada itu telah membawa nuansa Islami, juga dia memberi kesan kepada dalam bidang sastra ini. Saya ingat saya pada tahun 1977 sudah mula ada perdebatan, ada diskusi yang agak panjang berkenaan dengan konsep of Islamic literature ini. Di antara Syahnun Ahmad, sastrawan negara, Syahnun Ahmad, dan juga Kasim Ahmad, dua orang ini. Perdebatan ini pada tahun 1977 itu dia berlarut sampai ke tahun 1981. Disiarkan secara berterusan dalam majalah Dewan Bahasa yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi perdebatan ini akhirnya memberi semarak yang sangat kuat kepada sarjana, kepada ilmuwan untuk tahu apa itu sastra Islam. Sedangkan kita ni orang Islam, kita ni ilmuwan Islam, pensyarah Islam, dosennya Islam, tetapi pada waktu itu mereka mula bertanya, berdiskusi apa itu sastra Islam. Seolah-olah mempertanyakan keislaman dirinya sendiri. Begitulah kemunculan definisi awalnya. Okay, baik. Excuse me, Prof. Right. I kindly remind you that you have 3 minutes left. Okay, right. Thank you. Okay, sastra Islam yang diberi satu terjemahan kepada masyarakat oleh Syahnun Ahmad disebut sebagai sastra kerana Allah, berhikmah kepada manusia. Definition yang diberikan oleh Syahnun Ahmad ini akhirnya menjadi titik turning point kepada sarjana lain untuk membincangkan dengan lebih detail apa itu sastra Islam dan apa beza dengan sastra yang dikatakan sastra bukan Islam. Kalau saya boleh senaraikan, ramai tokohnya yang akhirnya memunculkan berbagai-bagai teori seperti teori takmilah, teori ta'budiyah dalam penelitian ilmu sastra. Saya tambahkan sikit, sastra Islam itu bagi saya adalah sastra yang menyuruh yang ma'ruf dan mencegah kemungkaran. Mudah saja. Sastra Islam itulah sastra yang menyampaikan putusan Allah. Sastra Islam itulah sastra yang membawa kebaikan di dunia dan di akhirat. That very simple definition of Islamic literature. So kita tak payah pergi terlalu jauh, terlalu complicated to compose the definition of Islamic literature. Kita pergi yang paling simple. Sastra yang menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah kemungkaran. Ini
sangat related dengan Al-Quran yang menyebutkan bahawa hendaklah ada di kalangan kamu satu golongan yang menyuruh kepada kebaikan dan mencegahkan kemungkaran. Dia tidak menyebutkan mesti dalam ekonomi, dalam politik, dalam pendidikan, tapi that's words very general. Dia juga merangkumi tugas orang-orang sastra, iaitu menyampaikan ma'ruf dan mencegahkan kemungkaran. Okay, next. Baik, sastra bagi saya adalah sifatnya adalah mendidik. Ini bukan saja diakui oleh orang-orang Islam, orang-orang Melayu, orang-orang di perantau kita, tetapi juga oleh orang-orang Barat. Mendidik. Itu mendidik apa? Mendidik kebaikan, mendidik tentang amal ma'ruf dan mencegah kemungkaran, mendidik nilai-nilai moral terpuji, berkebajikan, berhikmah, mendidik tentang kebenaran dan mendidik diri manusia sastra itu tentang tanggungjawab dia. Sastra itu bukan hanya untuk berseronok-seronok, untuk menikmati, mengapresiasi seni sahaja, tapi ialah dia merupakan satu tanggungjawab yang disebut oleh tokoh-tokoh sebagai sastra itu sebenarnya adalah sifatnya taklid, iaitu tanggungjawab kita. Baik, selain mendidik, sastra Islam yang muncul dalam dunia ilmu kita hari ini, sebenarnya bagi saya dia banyak meluruskan perkara-perkara tentang pandangan dan pemikiran tokoh-tokoh. Dia meluruskan pandangan kita yang selama ini serong, yang percaya tentang doktrin Barat, percaya tentang fahaman-fahaman ini saja yang ada dalam sastra. Dia meluruskan tentang ini. Ini boleh kita bincangkan dengan panjang lebar. Sebab itu beberapa tokoh sarjana di Malaysia selepas daripada mereka boleh membezakan sastra Barat dan sastra Islam ni, mereka kembali kepada Islam dan mengemukakan teori-teori sastra yang berasaskan Islam. I give you satu contoh, satu example yang mudah, iaitu teori takmilah yang diperkenalkan oleh Syafi'i Abu Bakar, seorang dosen yang sudah lama pencen dah. Ini teori takmilah, teori yang cuba mengajak manusia ini kembali, mengajak manusia sastra, mengajak pengarang, mengajak audiens, mengajak khalayak, mengajak teks kembali kepada Islam. Kemudian sastra Islam ini dia meluruskan doktrin kita, kepercayaan kita, pegangan kita dalam sastra. Lama ini kita pegang kepada Marxism, pegang kepada structuralism, pegang kepada formalism, pegang kepada feminism. Dia meluruskan doktrin kita tentang feminism itu apa. Akhirnya kita membawa benda ini, perkara ini ke dalam kuliah-kuliah kita di Pusat Pengajian Tinggi. Kita luruskan. Kalau saya sendiri, pengalaman saya, kalau tentang, saya ambil contoh yang mudah. Very simple saja. Pelajar-pelajar di S3, saya menggarapkan supaya teori feminisme Barat oleh Erwin Schroeder ataupun oleh Tori Moyes dan sebagainya, cuba luruskan pegangan doktrin anda ini kepada Islam. Lalu muncul kajian-kajian yang bersifat akademik yang menjadikan feminisme talbiyah. Feminisme talbiyah. Talbiyah itu datang daripada ketaatan kepada Allah. Jadi feminisme talbiyah itu dia menjurus kepada membawa manusia itu kepada taat kepada Allah. Sedangkan Barat menawarkan kepada kita, offer kepada kita tentang fahaman ataupun doktrin feminisme begini yang sifatnya ialah sekular, kita luruskan dengan kefahaman sastra Islam itu supaya feminisme itu dapat diluruskan, dilorongkan kepada doktrin yang kembali ke akar fitrahnya itu Islam. Begitu juga sastra Islam meluruskan kepada kita tentang fungsi sastra. Fungsi sastra bukan hanya untuk seronok-seronok, untuk mengapresiasi seni, baca puisi, sini bukan, tetapi ialah menyedarkan kepada kita peranan kita sebagai pengarang, peranan kita sebagai penulis, peranan teks yang kita hasilkan, juga peranan, dan juga peranan khalayak pembaca itu apabila mereka membaca karya kita. Kenapa? Kalau kita tak betul dengan fungsi ini, peranan ini, satu, kita tidak akan dapat pahala. Confirm, kita tak akan dapat pahala. Kalau kita tak betulkan fungsi kita dengan niat yang betul. Yang kedua, sudah pasti apa yang kita tulis ini, yang kita buat ini, yang kita terbit ini akan disoal di akhirat kelak. Ada dua benda ni. So, jadi Islam, sastra Islam bagi saya, dia meluruskan peranan dan fungsi orang-orang yang berada dalam sastra itu bila mereka ini bersastra. Juga sastra Islam itu dia meluruskan, dia mengislahkan dunia sastra itu.
Dan yang penting kita kena faham sastra ini juga, sastra Islam juga membawa satu anjakan kepada kita bahawa sastra itu dia bukan hanya sekadar satu perkara yang kecil, dia adalah merupakan anugerah Allah kepada kita. Anugerah yang perlu kita syukuri. Kalau kita tak faham sastra, bagaimana kita nak meneruskan benda-benda yang indah dalam bahasa kita, dalam kehidupan kita. Dan sastra Islam juga dia meluruskan pandangan kita bahawa dia adalah merupakan satu nikmat yang perlu disyukuri dalam kehidupan kita. So, saya sebutkan secara sepintas lalu dengan masa yang terbatas ini. Saudari Umi Rashidah, nanti saya akan come to the closing. Saya akan buat sedikit rumusan bahawa kalau kita nak bincang bagaimana sastra Islam meluruskan, maka kita akan dapati sudah pastilah sastra Islam itu duduk berada pada tempat yang mempunyai peranan sebagaimana disebutkan oleh dalam Al-Quran bahawa hendaklah ada di kalangan kamu satu golongan yang menyeru kepada kebaikan dan mencegahkan kemungkaran itu tidak hanya perkara-perkara yang sifatnya maksiat yang begitu, tetapi kemungkaran dalam sastra itu ialah apabila kita percaya kepada sesuatu konsep, satu dasar sastra itu yang tidak berpaksi kepada kebenaran, yang tidak berpaksi kepada ajaran agama, ataupun dia menyeleweng daripada konsep-konsep lain selain daripada yang ditetapkan oleh Islam. Jadi saya rumuskan, saya simpulkan bahawa bersastra dalam konteks sastra ini adalah bukan sekadar untuk apresiasi seni, tetapi dialah sastra itu sebenarnya adalah melaksanakan kewajipan Islam melalui seni. Jadi maknanya seni yang kita bawa dalam sastra itu kita kerjakan, tapi akhirnya kita akan dipersoalkan juga di akhirat kelak setiap apa yang kita tuliskan. Dan Allah menjanjikan dalam surah Al-Maidah bahawa sesiapa yang bercakap benar dengan apa yang melakukan kebenaran itu, maka disediakan padanya pahala yang besar, iaitu syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai yang indah. Sekian saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dan saya kembali kepada Umi Rashidah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Prof. Honestly, this presentation, inspire us to learn more about Islamic literature, which aim to educate and also to open our perspective about the great Islam as our religion. Now, I open up the floor for questions to all of our audiences and participants. So, for those who have questions or comments toward Prof. Halim presentation or talks,